Okey. Cikgu janji nak buat live, nak guna konjek tu. Hari ni cikgu free, so cikgu nak ajar lah. Okey, sekejap awak tengok konjek tu. Okey, ni konjek. Cikgu rendam dengan resepi yang cikgu baru buat tadi. Sekejap cikgu beritahu lah resepi dia. Okey, yang ni root tu. So ini pun dia ada pakai resepi tu. Okey. So kita pakai konjek itu dulu baru kita pakai root tu. Tak nampak. Sekejap. Ha, apa nampak dah muka aku? Jenuh. Okay. Abaikan mata panda cikgu. Cikgu semalam makan apa tak tahu. Dia naik bintang sikit. Okay. Nah, ni konjek. So, konjek ni boleh rendam dengan air suam ataupun susu segar. Okay, tapi cikgu suka pakai resepi lah. Sekejap lagi cikgu post kat Facebook resepi yang cikgu buat ni. Nak bagi konon-konon flawless lah. Nak bagi menghilangkan bekas-bekas alergik yang comel-comel di muka cikgu tu. Dan boy, miss you too. Aku siap buat tawa-tawa lagi. So, hati-hati takut meleleh. Habis kena tuduh comel ni. Alright. So, pegah yang tu. Okay, cara guna konjek ni senang je. Ni. Ha, macam tu. Konjek ni kalau siapa yang kulit sensitif tak boleh pakai sabun, awak pakai je ni. Cikgu jangan pakai sabun lah. Duk pakai yang ni je. Sebab kulit sensitif. Tapi kadang-kadang pakai jugalah. Dalam sebulan beberapa kali tu pakai juga sabun. Kulit super sensitif kena rajin-rajin lah. Pakai konjek ni. Konjek ni apa boleh pakai hari-hari. Alah, merah sikit je. Bila kita sentar tu, dia merah tu normal. Sekejap hilang lah. Okey. Merah tu nanti dia akan hilang, jangan risau. Cikgu sensitif dengan kalau salah makan, ha. Kalau produk tu dia tu apa? Setengah-setengah produk tu kalau terpakai dia ada bahan dia ni pun masalah juga kat kulit. So sentar saja. Jangan risau, you tekan kuat pun jadi merah pun tak ada masalah. Sebab dia sangat-sangat lembut. Siapa yang super sensitif boleh pakai dengan apa nama susu. Yang ni pun, dia ramuan ni pun untuk kulit sensitif juga. Walaupun mata panda tetap berseri. Kau, mata aku ni. Ha. Dalam banyak-banyak, kalau salah makan, yang lain boleh hilang. Ha. Yang ni dia problem. Ha, maklumlah, cikgu sekarang ni on the way. Nak jadi seorang penulis buku. Banyak hari dah tak tidur ni. Konon-konon lah nak membuat buku kan.
Okey. Dab-dab lagi. Yang ni memang ada desain khas untuk orang-orang kulit sensitif macam kita. Ha, so cikgu tak pakai spam biasa. Kalau cuci muka cikgu pakai ni. Kalau spam biasa tu selalu kita pakai dengan sabun ke apa kan. Ha, yang ni tak payah, tak apa. Dia saja pun boleh dah. Okay. Kalau selalunya kadang-kadang cikgu bubuh mask dulu satu muka. Lepas tu cikgu ambil ni, cikgu basahkan, cikgu sentar buat macam skrap. Ha, so kita kena cuci muka jugalah itu. Assalamualaikum semua. Hampa ni cuti, hampa pergi mana? Ha, sorry lah cikgu tak maklum dekat Facebook kata cikgu nak buat live. Tiba-tiba hari ni free. Budak-budak pun tak ada. Dia pergi bercuti. Rumah ni sunyi sepi. Sekejap lagi nak ambil adik cikgu. So mulut bibi pun boleh. Okay, cikgu ni kategori kulit kokoh terang anak buah cikgu kata. Bila tanya, Mak Ipa warna apa? Mak Ipa warna kokoh terang. Dia tak ada cakap aku cerah, dia cakap aku kokoh terang. Okay. Okay, so bibi ni boleh. Okay, orang yang ada masalah macam cikgu ni selalu ada biasa lebih kering lah. Nama kulit cikgu dulu ni lagi macam kalau tangan kaki macam dengan sisi ulang tu. Tapi lama-lama tu okey dah sikit. Sebenarnya agak sukar nak jaga siapa yang kulit sensitif. Memang dia punya maintenance tu tinggi sikit. Tapi awak guna bahan alami okey lah, tak adalah sangat. So konjek ni boleh beli yang mahal ataupun yang lagi mahal lagi bagus sebenarnya. Tapi cikgu galakkan awak pakai biasa je, pasal kalau pakai yang biasa awak boleh tukar sebulan sekali. So pakai hari-hari tukar. Ha, sebab ada konjek yang mencecah sampai RM60. Alah sebenarnya RM100 pun ada. Dia pun bahan macam-macam dalam tu. Ha, tapi macam rugilah pula beli bahan mahal tapi nak pakai. Dia sebenarnya boleh tahan lah 2-3 bulan tu. Tapi cikgu pakai hari-hari sampai lunyai. Ha, so bulan seterusnya pakai barulah beli stok banyak-banyak. Kat Lazada tu ada. Saya pun kokoh terang gelap sikit. Ha, aku kalau tanya. Ha, tapi kalau kata anak buah kalau tanya Baba dia. Baba, Baba warna apa? Baba kokoh gelap. Ha. Ha, tu kalau tanya anak kawan. Aunty muka macam mana? Aunty muka macam pisang. Muka aunty panjang. Dia kata muka aku macam pisang sebab panjang sampai hati. Tak ada bicik pula dulu ni kot. Alright, agak dah okey dah tu berapa minit. Jangan risau tau, merah-merah ni sekat jadi hilang lah. Tak ada apa masalah lah. Jangan ada takut lah. Risau no. Okay. Habis je yang tu. Okay, awak boleh pakai. Ni. Barut. Okay. Rendam dalam air, apa air yang resepi yang cikgu bagi tahu. Okay. Sekejap nak kena letak pasal nak kena buka ni sekejap. Haa ni. Ini dalam jus. Jus ni gabungan tomato apa dengan apa nama tu kentang. So nak bagi cerah apa semua, nak suding balik pun boleh. Kalau tak ada kat rumah boleh je ambil air mawar ataupun air apa nama susu saja ataupun timun pun boleh ambil jus. So kalau blend pastikan jangan campur dengan air. Kalau nak pakai timun ke nak pakai tomato ke apa, kalau tomato awak kena sagat. Nah. Nanti cikgu tunjuklah resepi satgi. Resepi ni boleh jadi toner sebenarnya. Cikgu duk pakai ni kat rumah. Kalau kata cikgu tak bawa toner apa kat rumah ni, apa pakai je apa yang ada. Okey. Ha, just sekejap cikgu apa tunjuk cara nak guna eh. Dia ada pemutar dia kat sini. On off, nanti dia akan bergegar. Ha, sekejap eh. Okey, ni pemutar dia tang sini. Ha, so dia akan bergegar sikit. Alright. So boleh go ni. Buka. Okay. Set pada sini. You boleh tolak ni atas je.
Bergegar, bergegar. Tolak. Okey, kat mata ni. Kalau bengkak hari tu bengkak kita teruk ni alergik lah. So, tolak. Senang je nak guna menatang alah konon-konon 24K beauty bar ni. Ambil lagi air tu sebab nanti kesat. Okey, tapi cikgu selalu guna juga apa? Siapa yang pakai apa panggil serum yang cik serum pakai apa tu lah potion tu ha, boleh pakai. So kau tolak-tolak sajalah. Jangan risau nanti merah-merah tu akan hilang. Ha, ni ke bawah. So hidung. Okey. Dahi sikit. Okey. Alright, kalau yang mata selalu ada masalah saraf mata sini sakit kan? Okay, awak boleh buat macam ni. Okay. Lepas tu boleh pejam mata. Mula-mula lebih sakit sikit bila tarik. Tapi bila selalu buat nanti jangan risau. Ha, dia tak sakit dah. Hari tu kat mata ni bengkak kat ni sebab cikgu kurang tidur. Ada masalah apa alergi ah. Tapi lah ni dia dah okey dah. Pandai dah nak guna. Kat tepi ni kita ada point tau sebenarnya. So awak boleh buat lama-lama. So hati-hati bila awak buat air jus ke apa mata awak tu. Takut awak tak tahan kot masuk mata pedih kan. Lagi lebih macam dia, air mata akan turun. Pasal sini ada point, atas ni. Boleh tolak. Okay, tolak je. Hai Aisyah. Ha, ni nak ajar cara guna konjek dengan 24K bar ni. Ada yang tak kerti. So, ya, awak kena semua tolak naik atas. Sambil di vibrate tu. Vibrate ni boleh ajar. Ha? Okay, 24K ni dia bagusnya bila dia dipakai dengan serum. Ataupun beauty water. Ha, itu yang terbaik lah. Okay, sebab awak kena tahu serum kita ataupun produk-produk kita kalau kita sapu saja tak urut dengan tangan ataupun ni dia akan payah nak masuk sebab kulit kita punya apa panggil molekul tu apa dia punya molekul buat dia punya laluan tu dia sangat halus. Okey, serum kita tu kalau tak ada any nanoteknologi serum tu dia besar. So besar nak masuk lubang kecil tu payah. Ha. Sebab tu dia kena ada media-media urut, media macam ni. Ha. Kalau awak pakai sapu-sapu, awak tanya kenapa lah aku pakai sampai 2-3 botol tak jadi apa. Okey, sebab awak sapu je. Sapu saja takkan efek. Walaupun minyak tu dia ada essential oil. Essential oil walaupun dia halus molekul dia, memang dia boleh penetrate ke kita punya kulit. Tetapi kena ingat, kulit kita ni dia nak menyerap apa-apa bahan yang molekul rendah walaupun nanoteknologi mengambil masa 8 jam. So kalau kau sakat sapu-sapu, kau expect benda tu boleh masuk, minta maaf lah. Memang lambat. Okay? Ha, so, kena ada juga alternatif masa nak sapu tu urut ke. Lepas tu pakai apa? Benda ni macam ni lah. Kalau ini kita kategori orang malas lah. Tapi cikgu pakai dua lah. Cikgu pakai yang ni. Lepas tu cikgu pakai tangan lagi. Ha, kulit sensitif lagi nak kena ada zat-zat yang bagus kat kulit kan. So, rugilah takat beli-beli krim doktor mahal-mahal tu. Dulu kan? Ha, tapi sekarang tak ada dah. Teruk sangat baru ni. Ni pun ada jugalah ni semalam apa adalah makan sikit-sikit udang-udang kecobek-comek tu petai-petai tu.
Ini bukan batu jig. Kalau jig roller tu kena masuk kelas. Sebab dia ada teknik dia. Dia ada bahan dia sendiri. Jig tu dia kasih seri lagi muka awak. Pasal dia tarik beg-beg energi. Dan baguslah siapa ada masalah sihir tu kan. Yang terkena selalu efek kat muka. So jig adalah terapi yang bagus sebenarnya. Jig memang dia boleh tarik beg-beg energi sama. Lian ni dia tak ada kaitan dengan beg energi. Dia bagi kulit kau cantik lah. Lepas tu bagi kau buja. Bagi apa tu, produk-produk yang kau pakai tu dia masuk macam ni yang cikgu pakai. Alright, so senang je. Awak merah tu awak abaikan je, jangan risau sakit hilang. Biasalah bila bila majenta kuat sangat macam tu lah, tak sakit pun. Alright, so faham lah pasal beauty bar ni. Okay, so balance tu sapu kita punya jus tadi tu. Okay, so jus jangan risau. Sekejap lagi cikgu ajar. Cikgu post kat Facebook macam mana nak buat. Okay, kulit Mak Ipa yang koko terang ni. Dia bersih. Koko terang anak buah aku panggil. Kesian. Nampak sangatlah mak saudara dia ni bukan kategori putih melepak tu. Dia panggil apa, koko terang. So yang ni awak biar je, tak payah basuh. Pakai dia punya apa, jus ni. So awak biar. So nak. Kau tengok. Walaupun muka tak siap. Tapi kau pakai beauty bar ni. Muka kau automatik. Dia jadi comel-comel sikit macam cikgu. Cikgunya kan kategori makeup pun. Takat pakai tempek-tempek. Berbedak tu pakailah juga. Tapi sunscreen wajib lah. Jangan kata nak minta je cabaran apa tu. Keluar tanpa makeup. Keluar tanpa makeup tu dia orang saja je nak acah-acah. Nak tengok kau ni boleh. Dia macam ni. Kita kalau keluar, kok mana pun tak kira lelaki ke perempuan, pakai je sunscreen tu. Pakai penjaga, pelembab sunscreen tu. Maksud dia orang tu makeup tu jangan apa, tebal-tebal. Bedak kalau tak pakai pun tak apa. Macam cikgu kadang bedak pun cikgu tak pakai. Cikgu pakai sunscreen. Tapi wajiblah rutin-rutin kita punya penjagaan kulit tu. Penyegar ada, lepas tu pelembab ada, sunscreen ada. Lepas tu takkan nak buli lipstick, apa benda, apa nama, eyeliner ke mascara. Dah lah, tak payahlah sampai nak make up bubur blusher tebal-tebal gedabok tu. Cikgu pun tak pakai lah blusher-blusher semua. Zaman-zaman dulu ya, sekerja hotel tempek lah. Okay. So orang yang kulit sensitif macam cikgu jangan risau. Awak boleh jaga. Jangan duduk sedih-sedih sangat. Ada yang PM cikgu, macam mana ni kulit dah teruk. Sensitif sana sini. Tak tahu sensitif makan ke, sensitif pakai produk ke. Biasalah tu. Dia, oi, semua orang ada masalah kulit. Kadang-kadang makan pula ni, ni sikit lah. Biasalah hormon kita pun tak stabil sangat perempuan ni. Kan? Alright. So dah dapat cara guna. Awak buat saja, pakai hari-hari boleh. Okey. Kokun tu siapa yang tanya cikgu, dia boleh pakai seminggu 3 kali. Awak kena rendam dengan air panas bagi dia lembut sikit, ataupun cikgu suka selalu guna, sebab kulit cikgu sensitif. Jadi cikgu tak suka pakai air suam semata-mata. Sebab air suam dengan kulit sensitif dia lagi crack sikit lah, dia tak open elok. So cikgu banyak pakai, kalau yang panas cikgu guna susu. Susu tu cikgu panaskan, lepas tu cikgu rendam kokun tu, lepas tu baru cikgu masuk jalan jari, cikgu cuci-cuci. Hari ni kokun tak buat balik, dia ada hari tu cikgu tinggal kat office. Ada masa next cikgu ajar. Kokun tu dia macam kategori scrub lah, dia buang dia. So kadang-kadang kalau malas sangat nak pakai, nak buat scrub, boleh pakai tu. Okay. Ya, aku ni dah macam apa dengan dengan apa ni, tawa-tawa ni kan. Dah macam hey, apa, hero Tamil pula kan. Bubuh Tamil kan. Alright. Gelap sikit lah pasal apa. Tahu lah. Aku pun tak tahu kenapa tiba-tiba dia gelap. Tiba-tiba dia bermasalah tau. Alright. Okay, kalau dah tahu cara dia. Nampak dah cikgu? Okay. Tu tadi dia suruh cikgu stop lah. Okay. So nanti balik buat sendiri kat rumah. InsyaAllah nanti bila awak selalu pakai, kulit awak pun tak ada. Macam cikgu kalau nak bintik-bintik kecil tu,
Tak ada. Kalau nak bintik-bintik kecil tu, cikgu pakai ni selalu alhamdulillah lah, dia tak adalah bintik-bintik kecil tu. Cuba dia sikit-sikit tu, kalau allergic tu dia naik sikit-sikit tu, itu normal. Tapi jangan risau, bila dah ada allergic, tek-tek-tek macam ni, nanti bila pakai, sekejap aja dia akan hilang. Jenis-jenis macam ni. So sebab tu cikgu tak heran sangat. So, alright. Okay, bye-bye. So nanti cikgu post je kat Facebook tu cara nak buat penyegar ni. Bye-bye.